Daim keluarga gagal mendapatkan kebenaran cabar siasatan SPRM. Bekas menteri kewangan Daim Zainuddin dan keluarganya gagal mendapatkan kebenaran mahkamah untuk meneruskan semakan kehakiman terhadap siasatan SPRM ke atas mereka. Hakim Wan Ahmad Farid Saleh Petang tadi menolak permohonan kebenaran semakan kehakiman tersebut. Dengan keputusan itu Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur tidak lagi akan meneruskan perbicaraan mengenai merit tindakan undang-undang tersebut. Antara relief yang dimohon dalam tindakan undang-undang ialah membatalkan pertuduhan jenayah tidak mengistiharkan aset oleh Daim dan isterinya. Farid Allah. Farid memutuskan bahawa pemohon gagal untuk menunjukkan terdapat malafide atau niat jahat dalam siasatan SPRM terhadap mereka dengan menyatakan bahawa hanya sangkaan sahwa wasangka malafide tidak memadai. Hakim berkata Daim Naimah hanya perlu memfailkan permohonan di mahkamah session untuk mencabar pertuduhan berkenaan. Dalam permohonan itu, Daim Nekolaga memohon pengisytirahan bahawa SPRM serta pegawainya tiada sebab untuk menjalankan siasatan bermula Februari 2023 yang membawa kepada pendakwaan mereka. Mereka memohon pemerintah perintah supaya SPRM pegawainya dihentikan semua siasatan. Melalui affidavit sokongan dalam permohonan perkenan, Daim mendakwa dirinya adalah ahli perniagaan kaya dan berjaya sebelum menyertai politik. Katanya pegangan saham cairnya saja. Pegangan saham cair bernilai 50 bilion hari ini. kan? So sekarang ini pengumuman ataupun pembentangan keadaan ekonomi berdasarkan interest yang ada di US kepada uh, kepada kongres di United States. So kalau uh, sebab pada bulan Jun ini, bulan 6 ini dijangkakan, dijangkakan bahawa US akan menurunkan kadar faedah mereka. Kerana dan so, cuma soalan ni, adakah kadar faedah itu diturunkan secara perlahan-lahan atau dikurangkan diturunkan secara mendadak. Nah itu satu persoalan yang mereka sedang bincangkan sekarang ini but both basically akan mengukuhkan mata wang kita. Kedua-duanya mengukuhkan mata wang kita. Namun begitu, itu tak cukup. Itu tidak cukup. Secara internalnya, apa yang kita boleh buat antara lain ialah kita kena berdagang dengan uh, mata wang kita sendiri. Kita kena start beli barangan buatan negara kita sendiri. Kemudian, kalau boleh melancong, melainkan kalau pergi luar negara atas sebab, jangan pergi luar negara dahulu sehingga keadaan ringgit kita mengukuh. Ha. Kita biarkan aliran wang itu masuk. Alhamdulillah daripada segi pelancongan kita sekarang ni kalau tak ed par, kalau tak lebih pun kita ed par dengan Thailand sekarang ini daripada aspek pelancongan so itu satu yang boleh kita banggakan lah dan daripada US dari, maksudnya daripada uh, mata wang kita dah mula mengukur so sekarang ini 4.72 kan uh, apa orang kata timbalan menteri keuangan kedua menjangkakan 4.5 saya menjangkakan 4.4 pada penghujung tahun ini dalam lingkungan itu. Ini ramalan, mungkin betul, mungkin salah. Tetapi berdasarkan kepada sentimen-sentimen yang ada, bermula pada pertengahan tahun sehingga hujung tahun, kita boleh mencapai jumlah tersebut dalam kadar tersebut. Now, ini fundamental kepada ekonomi negara kita dan kita sekarang ini going going to the right track, the right direction di mana kita juga ah ha, ini satu lagi ya perkara tentang black market di mana wang yang tidak direalisasikan dalam LHDN, wang yang disembunyikan, pendapatan yang tidak dideklar, pendapatan yang dibawa keluar negara, rasuah antaranya. Itu antara perkara-perkara ataupun uh, dana wang yang menyebabkan ke apa orang kata ringgit kita under value ataupun di, dinilai kan bukan daripada nilai yang sebenar. So sama-sama kita membantu negara kita dalam usaha ini. Pesanan penaja. <laughs> Habis kat situ. Okey tuan-tuan. Ini cerita bah kutih. Uh, cerita bah kutih. Bah kutih. Alright. Baru-baru uh, ini, I think menteri, menteri lah, menteri pelancongan ke menteri apa ke, saya tak ingat menteri pelancongan lah kot. Eh uh, bukan, menteri KPKT, dengan komen, telah mengumumkan 10 makanan sebagai makanan warisan dalam negara kita. Okay, 10. Dan salah satunya adalah bah kutih. Okay. Dia ada dua benda yang orang tak tahu sejarah baku teh. Sejarah baku, teh ni asalnya memang dibawa daripada satu bahagian, bukan seluruh China tu ada baku teh. Dari bah Kutih, daripada satu bahagian macam kita lah. Sarawak dia ada laksa Sarawak. Dekat Kedah dia ada. Dekat Johor dia ada laksa Johor. Dekat Moa dia ada kopi Moa. So dia bukan seluruh Malaysia tu ada benda tu. So dia ada asal dia. Tetapi bila dibawa ke Malaysia, dia dia dijadikan local cuisine. Makanan lokal. Satu lagi yang menjadi budaya sebenarnya, Malaysia yang memulakan adalah yisang makan yisang tu kan, yang yisang tu. Yang kita ramai-ramai, yang keluarga ramai-ramai makan yisang tu kan. Itu pun sebenarnya Malaysia yang memulakannya. Okey, makan beramai-ramai di kalangan keluarga itu, itu memang biasa di uh, masa tahun baru Cina. Tetapi yisang, upacara itu dimulakan kalau tak silap saya oleh satu keluarga di Perak. Ah, kan. Sepatutnya itu pun boleh jadi kita punya heritage kita lah. So, pelbagai, eh, dia ada 10. Tetapi, yang menariknya daripada 10 yang disenaraikan itu, Geng-geng PAS, walaun-walaun, geng-geng pembangkang, duduk main bakuteh. Bakuteh, bakuteh, ini geng apa, kerajaan bakuteh, kerajaan bakuteh. Baik, tuan-tuan. Kita cerita siapa sebenarnya yang mula-mula memperjuangkan bakuteh ni. Okay. Teresa ingatkan MP PAS dulu PAS pernah hidang bakuteh halal. Ha. Teresa Kok PH seputih hari ini mengingatkan seorang ahli parlimen PAS berkenaan langkah parti itu yang pernah menghidangkan baku halal ketika PRK 6 tahun lalu. Menjawab kritikan Salmiah Mohd Noor No PAS temeluh berkenaan pewartaan baku sebagai makanan warisan negara, Kok mengingatkan yang PAS pernah menyediakan lam butih dan cik kutih. Cik ni ayam. Eh? Lam butih ni uh, dia guna kambing. Yang menggunakan daging kambing dan juga ayam. Menurutnya acara itu dianjurkan oleh Ketua Penerangan Muslimat PAS Dr. Najah Susaleh Ahmad yang pernah menjadi pengurusi Lajnah Perpaduan National PAS. Saya tak pasti jika Temerloh pernah sertai penerangan media oleh sayap Muslimat PAS kerana dia lantang kritik bakutih sebagai makanan warisan. Saya harap pemimpin muda dalam kerajaan boleh belajar dengan pemimpin muslimat PAS Dr. Najis uh, Najihatus Saleh Ahmad yang promosi pahkuti Kuti Halal sebagai usaha memupuk perpaduan nasional kata kok. Sebelum ini Salmiah berkata dia terkejut apabila hidangan itu disenaraikan dalam makanan warisan menyifatkannya sebagai menyentuh sensitiviti umat Islam memandangkan Islam adalah agama persekutuan. Dia juga minta minta pelancongan kesenian Tiong King Sing memberi penjelasan berkenaan perkara itu. Oh itu di bawah uh, pelancongan. Mengulas lanjut kok menyokong keputusan untuk mengangkat hidangan itu sebelum Singapura berbuat demikian. Mana buktinya is? Penipu kau ni fitnah. Mana ada PAS pernah mempromosikan perkara ini? Tidak, ini adalah fitnah. Fitnah semua Fitnah. Okey, tuan-tuan. Pergi ke berita.pas.org.my Lajnah Perpaduan Nasional PAS Pusat Perkenal Baku Teh Halal Sempena Pilihan Raya Kecil Wow, wow. <laughs> Ini gambar dia ha, Tengok puas-puas Tengok puas-puas tuan-tuan ha, Baku Teh Halal Lajnah Perpaduan Nasional PAS Pusat sentiasa berusaha mencari ruang dan peluang untuk memperkenalkan pas kepada masyarakat bukan Islam yang masih mempunyai persepsi negatif terhadap pas. Sejak diwujudkan, Lajnah Perpaduan Nasional telah memperkenalkan bah bulan halal. Eh sorry, kueh bulan halal. Ahli-ahli pas telah diperkenalkan dengan perayaan kueh bulan yang biasa disambut oleh masyarakat Cina pada hari ke-15 bulan ke-8. Lajnah Perpaduan Nasional Negeri Selangor telah mengeluarkan kueh bulan halal khas buat muslimat pas setiap tahun. Ha. Pada tahun ini, Lajnah telah memperkenalkan pula satu lagi makanan popular di kalangan masyarakat dikenali sebagai Bakute. Ya, Bakute. Ha -ha. Bakute merupakan sejenis sup beserta daging dan rusuk. Kebiasaannya kaum Cina menggunakan kinzir yang dimasak dalam harba. Tradisi, -tradisi Cina Harba dan ginseng dicampur Bukan saja sebagai perisa tetapi juga menambah khasiat. Pelbagai jenis cendawan ditambah ke dalam masakan. Dan biasanya dihidang dalam mangkuk tembikar Cina. Pada masa kini, terdapat karung baku teh. Teh baku teh yang mengandung. Sebab itu dia panggil baku teh. Teh. Ha? Teh baku tu. Dia teh. Dia herba dia. Yang mengandungi semua ramuan yang diperlukan. Ini memudahkan penyediaan baku teh. And, oh. Oh, ini tak apa Halal Bak Kutih diperkenalkan di Melaya Pada turun ke sekurang ke-19 Oleh pekerja dan kuli Cina Yang berketurunan Hokkien Hidangan ini dilaporkan sebagai makanan tambahan Dan menjadi tonik Untuk meningkatkan kesihatan mereka Orang Teochew juga Mempunyai versi Bak mereka Dan Perbezaan utama antara Bak Kutih Hokkien Dan Bak Kutih Teochew Adalah Hokkien Menggunakan kicap pekat Menjadikan sup lebih gelap Bermana pekatan Cina Yang bermaksud daging Secara khususnya, mereka menggunakan daging hizir. Daging dalam rat minan dan tencau disebut ba di selatan China. Bukan babi ya. Ha. Ba tu maksud dia daging. Bukan babi. Ini bukan saya cakap tuan-tuan. Ini orang PAS cakap ni. Ini dalam website PAS sendiri cakap. Ha. Kalau tuan-tuan tak percaya ni saya saya uh, flipkan kamera. Nah. Ha. Kan? Ni orang PAS sendiri cakap ni. Ha. Ni ni dekat dalam pas punya website ni. Ha, kan dah jenah dah. Kan? Dia sendiri cakap. Apa apa? Kan apa cerita dia? Apa cerita ni? Kan kenapa bab tu dia boleh yang bab kita tiba-tiba jadi haram? Dalam masa yang sama tuan-tuan, di Kuching Sarawak, saya nak memperkenalkan Sadik Lim Kampuah and Bah Kuteh. Ha. Sadik Lim Kampuah and Bah Kuteh di Sadikin sorry Sadik pula Sadikin ha Kutih, Sadikin Kampua and bah Kutih di Sarawak have you ever heard muslim friendly bah Kutih and miswa well this is i ever heard Sadikin di mana Sadikin Sadikin Lim di Kuching Sarawak okey saya pernah pergi sekali untuk merasa bah <laughs> ah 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 Pas dah baca bayar hutang harakah belum? Tak tahu belum maksudnya. <laughs> Checkmate. Checkmate. Ah ah. Ai ah. Maafkan kami. Teng tereding maafkan kami. Teng tereding maafkan kami. Hmm. Lajenah pas kreatif memperkenalkan bah kutih halal. Wah, macam So, okey ke tidak? Ha, eh? Siapa ada di kucing boleh pergi ke Sadiq Lim. Ba itu menurut lajenah pas tadi, ba bermaksud daging. Bukan bermaksud babi. Ha, itu dalam lajenah pas cakap, eh? tipu dia, tipu saya lah. Mana saya tahu, saya bukan boleh cakap okey oh, kan? Okey. Ha. Okey. Habis.